job. Nih, mami. Nih. Nih apa? Balikin. Balikin nih. Balikin. Kenapa situ dia larang aku? Nih. Kein. Belum lagi sampai, mami. Di sana nanti ada makanan lah. Apa lah? Mami, sudah sampai. Kakak. Ini pun pula. Tiga bar. Ada berjalan pun. Halo. Assalamualaikum kawan-kawan. Ha, kawan-kawan. Abang macam gini. Abang macam gini kabar. Goyang-goyang. Nampak benda tajam. Yalah, tu lah KL tu. Ha, kau kita datang tau. Selalu. Hadap abah pun boleh. Hadap abah. Kakak pun boleh. Wah! Yes! Wahana wakat. Alhamdulillah. Abah jangan rakam kontena tadi. Boleh tak rakam kontena? Macam gini kabar. Apa? Ya. Apa? Dah sampai ke? Sana menara. Besar sangat. Yang tajam tu sangat. Dia kecil. Kalau sudah tekan kabar, sudah. Kalau sudah sampai, tekan. Mana buah? Tekan. Terpanjung. Okay. Tak nampak. Jauh sikit abang. Abang tengok jauh. Jauh lah macam tengok tu. Ni dekat ni jauh. Kenapa? Boleh tak rakam konten aja boleh? Boleh tak? Wah, cantiknya. Abah, buah tu boleh dibelajar pakai buah. Wah.
kenapa kali? Tengok. Jangan. Kamu tengok aja. Tahu mari berusaha. Hadiah untuk Mami. Ini kereta.